الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته ليوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah para jemaah para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 26 Syawal 44 17 hari bulan 5 2023 kita teruskan bicara kita dalam kitab Simarul Jannah kitab kita ni nama dia Simarul Jannah memetik buah-buahan syurga tentang ajaran dia, subjek dia tentang ibadat tentang pembersihan hati tazkiyatun nafsi ataupun dalam bahasa orang sekarang dia panggil kitab tasawuf panggil apa saja pun yang penting kita nak bersihkan jiwa kita nak bersihkan hati kita daripada perkara-perkara yang tidak baik, yang tak comel tengok muka surat 6 faslun fil ikhlas fasalun fil ikhlas bahasa pada menyatakan ikhlas tuan syeh kita ni diambil dalam kitab ni kita apa ni al muawanah wal muazarah dalam bahasa arab kata wa alayka ya akhi bi islahin niyyati wa ikhlasiha wa tafaqqudiha wa tafakkuri fiha qabla dukhuli fil amali fa innaha asasul amal kalau kita ni dia kembang dengan bahasa Arab tok atas ni oh comel pelajar-pelajar kita boleh belajar Arab boleh belajar Melayu tapi dia main dengan bahasa petani dia ni ha kita baca kadang-kadang dua kali pusing tak jumpa tapi tengok Arab kita tahu dia nak apa alhamdulillah wa alayka dan lazimkan olehmu maknanya kita mesti letak diri kita ni akan diri kamu, wahai saudaraku, dengan mengelukkan niat. Adin oyahat tu ya dalam bahasa Arab kata alaika ya aku biislahin niyah. Maknanya mesti kita ni ikhlaskan niat kita semata-mata kerana Allah. Dan ikhlasnya ha, jadi ikhlasnya. yang pertama dia panggil islahin niat. Yang pertama islahin niyah, niat mana memperelokkan niat. Mana niat yang baik satu. Yang kedua wa ikhlasiha dan ikhlas memperiksakan dia. Ha, maknanya kita kena tengok niat kita betul-betul ikhlas ataupun bercampur-campur di antara ikhlas dengan tak ikhlas. Yang mana kita kena semak, kena sentiasa mengkajinya. Dan memikir padanya. kita fikir sebelum masuk pada amal. Apa dia maksud sebelum masuk pada amal? Maknanya sebelum kita buat kita fikir dulu. Aku nak buat ni kerana Allah ke? Tidak. Yang aku nak buat ni berpahala ke? Tidak. Itu dia panggil berfikir sebelum buat. Jangan buat dulu baru mikir. Masalah kita hari ni dia panggil tangan mendahului akal. Jadi masalah tu komen sana komen sini bila orang, orang nak saman saya tarik balik sebab apa? sebab tangan kita mendahului akal tulis dulu baru memikir mulut kita mendahului akal cakap dulu lepas baru dia fikir lepas. orang yang ikhlas dia kena semak niat dia dan berfikir tentang kesan daripada perbuatan itu sebelum buat sebelum kita beramal fa innaha asasul amal maka bahawasanya ikhlas itu ha bahawasanya niat tafakkur tafaqqud mengkaji apa benda ni merupakan asas bagi segala amal asas bagi segala amal kita duduk dia berpaksi kepada niat dan segala amal itu mengikut baginya wal a'malu tabi'ah tabi'ah mana mengikut niat pada elok dan keji mana kalau kita niat comel insyaallah berpahala ataupun niat buruk maka kita mencari bala dan pada sah sahih sah ke amalan kita tadi dan fasad tulis anak fasad maknanya rusak dia punya niat ha, tak jadi niat tak comel mana dalil ia mengatakan bahawa niat tu asasul amal aina dalil Wad dalil ala zalika qawluhu sallallahu alaihi wasallam bila sebut nama nabi apa kita nak buat Allahumma salli ala Muhammad ha. innamal a'malu bin niyat wa innama likulli imri'in ma nawa artinya sesungguhnya segala itu dengan niat tulis segala amalan ini. dia tinggal jatuh gugur segala itu segala apa tu segala amalan itu dengan niat ya, segala amalan itu dengan niat dan sungguhnya bagi tiap-tiap seorang barang yang ia niat al letak kurungan tutup kurungan di situ anak-anak tulis hadis rawahu al bukhari daripada Sayyidina umar ibn al khattab Hadis ini nombor satu dalam Bukhari ha, nah, Ingatlah Biarlah kita sekurang-kurangnya Kita ingat hadis pertama dalam Bukhari Waktu kita ingat hadis ujul sekali Imam Bukhari rahimahullah ta'ala dia nak dia itu dia panggil fiqhul bukhari betapa mendalamnya pekoh Imam Bukhari kitab sahih dia dia mula dengan hadis ni innamal a'malu binniyat sambung apa wa innamal Likulli mri'im manawa Pelajar-pelajar kita ni hapa ke hadir 40 Berapa yang hapa hadir 40? Angkat tangan Oh ramanya Nak bagi hadiah pun tak, tak mampu dah. Nah, ni hadir 40 Kemudian Tanda pelajar Imam Bukhari di akhir kitab dia Dia bawa bak Uh, dia ni, dia bawa bak tu dengan nama, dengan ayat Quran wa nadu'ul mawazinal qistal yawmil qiyamah Allah Ta'ala akan letak neraca timbangan pada hari kiamat Kemudian dia bawa hadis Hadis kalimatan Khafifatan ala lisan Wahhabibatan ila rahman Wasakilatan wasa fil mizan Kata Subhanallah wa bihamdih Subhanallahil azim Jadi ulama hadis dia kata apa Ini dia kata dalamnya Pekah Bukhari dia nak mula hadis kitab dia ni dengan innamal amalu binniat mu kena betul niat dulu kita nak kumpul hadis bukan kerana nak, nak nak nak, cari glamour bukan kerana nak cari royalty bukan kerana nak cari tu cari ni tapi kita kumpul kerana nak kumpul hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian setelah dia kumpul 6000 lebih di akhir hadis dia dia mari hadis bahawa semua amalan kita akan ditimbang di sisi Allah azza wajalla sama ada betul tak betul niat kamu niat kamu tu solik lekan Allah Taala atau tidak Allah Taala akan timbang amalan kita kata itulah dua hadis awalnya betul niat di akhirnya menyemak balik niat kita rahimakallah ya bukhari Allah Taala lah curahkan rahmat seluahnya kepada Imam Al-Bukhari yang telah menjadi hamilu liwa'il sunnah dia yang telah mengumpulkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga sahih bukhari dikira sebagai kitab yang tersohih selepas daripada Quran. Baik. Maka kita kita yang mendakwa sebagai ahli sunnah ini mesti kena belajar Bukhari. Ahli sunnah apa tak tahu sunnah? Nah, nah itu tidak ahli sunnah nama dia tu. Baik, kita pergi kepada tajuk yang seterusnya. Fa'alaika alla taqula qawlan wa ta'mal amalan. Tengok dengar. Oleh itu, ha, Dengar ni Maka lazimkan olehmu Apa mana lazimkan Mana kamu adalah mesti Mesti Melazimkan akan diri Maknanya jaga diri kamu Kamu mesti menjaga diri kamu Bahawa tiada engkau berkata suatu perkataan Dan tidak engkau beramal akan satu amalan Dan tidak engkau berazam dengan suatu pekerjaan Melainkan dan adalah dengan niat dengan demi itu untuk taqarrub mendamping diri kepada Allah Azza wa Jalla dan menuntut pahala yang mengaturkan akan dia oleh Allah Subhanahu wa taala di atas pekerjaan yang diniat daripada bagai-bagai nikmat dan limpah kurnia daripadanya Allahu akbar eh dalam dia punya apa ni pesanan maknanya tu syah ni kata Jangan kita keluarkan perkataan, jangan kita buat satu benda, jangan kita berniat satu benda kecuali semua yang kita nak kata, yang kita nak tulis, yang kita nak buat itu mesti kita niat at-taqarrub. Mana mendampingkan, tulis ku'ara Arab, At at-taqarrub nak mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Dan mendapat untuk mencari pahala yang dia telah dijanjikan oleh Allah Azza wa Jalla di atas limpah kurnia yang begitu luas. Allah kata kalau membuat gini ini pahala dia Musdekah satu ganda sepuluh Naik sampai tujuh ratus Itu janji Allah Ta'ala Jadi kalau ada orang mari kata tak boleh kita nak buat amal kerana pahala Kita kata awak dah dah pening kepala Sebab Allah janji kita kata tak boleh nak ambil Kenapa? Nah, ini jangan jangan terlebih SOP sangat eh, Jangan lebih Lebih daripada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Dia akan jadi pening Wa'lam Wa dengar sedap bahasa Arab punya wa wa'lam ketahui olehmu annahu la yasihut taqarrub ila Allah illa bima syara'ahu ala lisani rasulihi minal faraidi wan nawafil ketahui olehmu bahawasanya tidak patut Aa, tidak sah tuan saya kata la yasih tidak boleh tulis itu tidak patut tidak boleh tidak sepatutnya kita mendampingkan diri bertakaruk pada Allah Azza wa Jalla melainkan dengan amalan barang yang itu makna amalan tulis itu amalan yang telah disyariatkan oleh Allah mensyarakkan yang telah disyariatkan dia oleh Allah Azza wa Jalla ataupun ala lisanir Rasulihi ataupun melalui lidah Nabi Sallallahu alaihi wasallam pada segala Tengok dia meninggal ni. Memang kita ni perlu kepada terjemahan baru. Tulis. Daripada segala amalan fardu tambah ni anak-anak. Amalan fardu dan sunat. Ha, gugur kalimah fardu. Tengok dalam Arab kata minal faraidi wan nawafil. Mana yang jelas sangat tuan syekh kita ni rahimahullahu taala menekankan ibadat kita amalan kita zikir-zikir yang kita nak baca ambil mana mana ambil daripada daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam inilah yang kita perjuangkan yang kita duk ajar kau pelajar-pelajar kita ni pagi petang siang malam baca zikir daripada perisai muslim baca ha ingat tak ingat kita zikir pagi petang kita ambil daripada kitab kita ni ingat ke tidak kan ha. tengok tuan syekh kata apa kita nak berzikir kita nak buat ibadat kita nak mendekat kiri pada Allah Ta'ala Semuanya dengan melalui syariat Yang diajar oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan reka Nak reka kereta Nak reka desain rumah Nak reka bentuk apa-apa saja Silakan Tapi jangan reka ibadat Ibadat tidak boleh direka Ibadat Mesti itibak Tulis tu anak Ibadat Mesti itibak Apanya Mesti mengikut Apa yang diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam tak payahlah kita duduk pandang-pandang mereka cipta dalam perkara ibadah, nak mereka cipta dalam perkara dunia silakan. Nak buat kereta terbang, kau tayar terbang, kau apa dipersilakan. Tapi dalam ibadah tak payah mereka nabi dah hajar siap dah. Dan terkadang ah tengok waqad yu'athirun tu'athirun Ah, ini cantik ni. Tulis tepi. Niat dengan niat adat menjadi ibadat. Betul. Dengan niat, tu tajuk tepi kita. Kita ni tak ada tajuk, dia kata tajuk ikhlas lain tak ada. Koma pun tak ada, apa ni pun tak ada. Tak tahu nak break mana. jadi pelajar-pelajar kena ingat. Bila kita break situ satu tempat, awak kena tanda Trek letak letak palang gitu. Maknanya berhenti habis hayat situ. Ini dia panggil seni membaca kitab-kitab lama, jawi ni. Dan terkadang Memberi bekas oleh niat Yang sebenar Pada pekerjaan yang mubah ha, Apa dia maksud Maka jadi ia kebajikan Daripada pihak bahawasa Bagi Tulis ku Arab Bagi, bagi wasail Itu hukmu maqasid Dia capu Arab dengan Melayu ni Dia kata Anna Tulis ku Arab sikit Anna lil wasail hukum al maqasid apa dia maksud dia wasilah itu wasilah itu cara nak buat dia boleh memberi kesan kepada niat tujuan kita buat ha. al wasail al wasail mengambil hukum al maqasid maknanya alat cara kita buat itu memberi kesan kepada kepada pelaksanaan yang kita buat Baik, apa dia maksud ni? Kata-kata ini apa dia maksud? Para pelajar, anak akan ulang balik terjemahan dengan bahasa Malaysia. Ia ni bahasa petani. Maknanya ada kalanya niat, di dalam perkara yang harus, menaik tarafkan perkara haru itu menjadi berpahala. Benda ni harus. Eh, hey, makan ni harus ke makan? Makan nasi. Wajib makan semua orang okay, nak makan. Orang okay, Islam makan kafe makan. Okay. Orang okay, betul makan, orang. Okay. Orang oh, gila makan. Tak. Tapi bila kita nak naik tarafkan makan itu supaya berpahala, macam mana? Ha tengok ni. Tengok seperti mereka yang berniat ya dengan makannya itu untuk kuat atas taat akan Allah Taala. Ha baru betul. Kenapa awak makan? Sebab bila kita makan ada tenaga. Bila ada tenaga kita boleh salat Kita boleh baca Quran Kita boleh bantu orang Kita boleh buat benda-benda mencari Apa ni pergi cari rezeki yang halal Maka kita niat macam tu Kita makan nasi tadi boleh pahala ke tidak Awak makan petai tadi niat ke tak Niat ke mana nawaitu tu Aklar ruzat Saja aku makan nasi Gitu niat Siapa dia niat lagi tu Mari nak wish ha. Ada. Lah, tak payah ni ha. Lama gak pegang nasi nawa itu. Sahaja ke makan nasi untuk menguatkan tubuh badan. bomo lah kita awal. Nah. mana kita niat adalah hati kita bahawa tujuan kita makan untuk nak ambil tenaga, himpun daya supaya kita kuat beribadat kepada Allah Azza Wajalla. Kita boleh pahala. Apa lagi contoh yang kedua? Ha tengok ni. Dan dengan mendatangkan ahlinya akan sebab pada dapat anak yang mengabdikan diri kepada Allah azza wajalla. Kenapa awak kahwin? Sebab apa, apa apa nak kahwin? Sebab nak nak baby. Untuk apa nak baby? Nak meramaikan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ramai umat Muhammad, orang-orang bukan Islam takut pada kita. Betul Kita boleh lawan dia. Kita boleh berjihad. Maka boleh pahala kahwin tu Walaupun kahwin tu suka-suka ha, Eh boleh pahala awal Pelik Pelik mana ni betul ni ha, Niat itu Tulis tepi kita Niat Membezakan di antara adat dengan ibadat ha, Membezakan antara adat dengan ibadat Dan niat juga menaik tarafkan perkara yang harus Menjadi berpahala ha, Perkara yang harus boleh jadi pahala Nah, jadi kena pandahlah kita. Apa saja benda yang harus. Tapi kalau benda haram boleh tak? Hai, dengar ni awal. Pak cik ni ha. <guruh> dia ambil okok sebatang. Dia niat lillahi taala nak okok ni sebab nak suruh ilam ngatuk nak baca Al Quran. Boleh pahala tak boleh pahala? Ha? Mana boleh pahala benda haram? Mu gimana tu? tu orang kaya tu baki, hangi aku nak pergi curi bagi dia nak pergi bagi orang miskin boleh pala tak apa tak boleh, eh? dia dia niat molek boleh ke tak boleh pasal apa tak boleh ha niat molek yang boleh upgrade satu je iaitu perkara yang harus bila kita niat molek dia boleh pahala perkara ibadah ibadat memang boleh pahala dah satu ha, tapi kecuali kita riak itu hilang pahala tetapi perkara yang haram tak boleh nak upgrade. Perkara haram tidak boleh naik taras. Baiklah. Baik. Alhamdulillah. Ah, baik. Wa yustara rasul li sirqin niyah. Tulis Syarat benar atau salah niat itu duduk sini. Dan disyaratkan bagi benar niat itu nak tahu niat tu betul tak betul bahawa adalah dengan dia amal. Ah, lepas tu dia dia tahu mu niak ni niat kahwin ni untuk apa untuk nak hilangkan tuntutan nafsu untuk nak dapat zuriat yang soleh untuk nak mendapat uh, pejuang Islam contohnya tapi bila dia boleh anak anak dia dia tak cara apa ngaji Quran apa tidak semaya apa tidak kita kata mu karut niat tu dia cakap ya niat betul tapi tak betul satu contohnya maka barang siapa menuntut ilmu masalan, masalan tu tulis contohnya. Contohnya orang menuntut ilmu. Pada kita lah duk ngaji pondok ni. Dan menyangka ia akan bahawasa niatnya pada mendapat akan dia bahawa beramal dan mengajar ia maknanya kita belajar ni tutup ilmu ni nak apa eh? nak apa menata? kenapa tutup ilmu belajar nak ilmu lagi nak mendidik masyarakat ha nak beramal dengan dia betul bila dia boleh ilmu boleh sijil cengih tu kau maka dia tidak memperbuat akan itu tak mengajar eh hey ustaz pak lebay pergilah masjid bagi kuliah sikit awak kan mengaji pondok boleh satu jam dua ratus ringgit ha. Ha. macam mana orang ni betul ke niat dia tadi ada satu benda yang lost yang karut Ah ha, ini tak betul jadi dia kata kita nak buktikan benar tak benar niat seorang itu kita tengok waktu dia beramal waktu dia beramal iaitulah pada ketika mungkin tulis awal mungkin maknanya ketika dia mampu buat dia dia ada dapat ilmu dapat jawatan dia tak buat ketika dia mungkin daripadanya Maka habis sangat itu. kita tengok. Kalau dia betul-betul beramal, kita kata betul lah tu niat dia. Kalau tidak, dia kelentung kita. Maka bermula niatnya tidak sebenar. Seperti mereka yang menuntut dunia dan menyangka akan bahawasanya sungguhnya menuntut yang akan dia kerana kerana terkaya daripada manusia. Ha. Kenapa awak kuat bisnes ni? Dengar apa? Ini, ini, ini contoh lain pula ni. Awak kena perhati contoh Kalau baca kitab ni rasa Tidur budak-budak ni Dia kata ini Wa kaman dunia Wa yaz Orang ni kuat cari hak cari harta dunia Kuat cari harta dunia Kenapa awak ni kuat kerja ni Bisnes kuat Sana sini sana sini pergi Dia kata apa Kerana terkaya daripada manusia Sebab bila aku ada harta Aku tak bergantung dengan orang Tulis awal. Terkaya pada manusia mana dia tak bergantung dengan orang, dia ada ekonomi sendiri. Dan dia boleh bersedekah di atas segala yang berhajat, mana-mana orang perlu mari minta dengan aku. Dan menghubungkan silaturrahim dengan keluarga. Segala keluarganya bila dia kaya eh hey, abang. bila kaya si si yang kata nak nak cari harta kan nak bantu orang tadi tidak memperbuat ia akan demikian itu pada ketika kuasa atasnya maka tidak memberi bekas bagi niatnya itu mana kesan niat tak ada dia niat molek mula-mula tu tapi bila dia kaya bakhil sedekah pun tidak tulu orang pun tidak kita kata orang ni tipu dalam niat dia niat dia tidak betul-betul ikhlas Hari ini bahaya kita ni Ah, tulis contoh yang ketiga. Wan niyyatul la tu'assir fil ma'asi syai'an. Dan bermula niat itu tidak memberi bekas, tak memberi kesan ia pada maksiat sesuatu. Seperti bahawasanya bersuci itu tidak memberi bekas baginya pada najis ain. Orang ni pergi tangkap Bualik boya Gawa dia apa? Ha. Dia apa? Oh, kuat lah takbirnya. Maja, macam macam takbir nak korban. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillah, boleh. Jadi, jadi. Boleh makan tak? Dia baca Bismillah ke? Kenapa tak boleh? Sebab tak boleh? Sebab dia tu najas satu najis satu aini. Najis aini. Tak boleh makan. Sama juga kita pergi rumah orang, kita curi bagi dia. Kenapa awak curi tu? Niat nak tolong orang miskin. Jadi tak ada niat dia. Haa, apa hal eh? Mana dia kata, An-niyatu, ha, an apa ni, La tu'asir bil ma'asi. Kalau benda maksiat, Muniyat lah lagu mana pun, Tak akan jadi. Macam kita kata pemerintah, Panggil penyanyi-penyanyi. Kepok ke, kau, ke, kepek kau, Berapa dia lah ni, Apa hak baru nak mari pulang contohnya. Kita kata kenapa awak mari ni? Sebab nak menambahkan ekonomi negara contohnya. Kita kata karut lah kata. Tak salah cakap ni apa. Kalau benda maksiat, tak salah duk niat lah molek, tak akan jadi molek. Itu maksud dia. An-niyatu tu'athir fi fil ma'asi. Ha, ni ha ni ha Contoh ni dengar tengok contoh ni realiti. Tulis awak. Contoh satu contoh satu tadi sembelih babi dengan baca bismillah tak jadi. Contoh yang kedua Tulis nombor Maka barang siapa muafakat ia Barang siapa muafakat ia akan seorang manusia Atas mengumpat seorang Islam Orang ni mengumpat Dalam majlis ni orang mengumpat Dia pun sengih suka duduk situ Pacar kaya busung orang panggil Mau kena kaya busung Sengih itulah Dia tak lari keluar daripada majlis ha, nah, Apa jadi dan mendakwa ia akan bahawasanya qasad niat dia duduk tadi untuk memasukkan kesukaan atas hati kawannya itu kenapa awak tak lagi ya? dia tu kan ngupak orang tadi kenapa awak tak keluar daripada majlis nak jaga hati kawan lah kita akan lama tak jumpa jadi tak jadi maka dia telah menjadi salah seorang daripada pengumpat tak usah niatlah apa-apa. Nak su suka hati kawan tu ke? Nak ambil hati nak bodek dia ke? Yang penting awak telah masuk dalam kategori seorang pengumpat yang dikutuk oleh syarak. Yang dicela pada syarak. Satu. Contoh yang ketiga, tulis awal. Eh? Dan barang siapa diam ia daripada menyuruh dengan makruf maka maka guna pula tu wa man sakata al amri nahyi al munkar dan diam daripada menyuruh yang makruf dan larang daripada mungkar maka tu tak ada tu mari ada maka siapa ni kita dia diam dia tak suruh benda makruf dia tengok orang buat benda mungkar pun dia diam sebab apa awak diam? Kenapa awak diam? Dan mendakwa ia akan bahawasanya Niat ia dengan diamnya itu Akan memelihara daripada pecah hati Orang yang mengerjai uh, Kenapa awak diam? Takut serah hati kawan telah Dia tengah buat maksiat kita kalau kita larang Dia jadi kecil hati Orang yang tak buat benda baik kita pergi suruh hajar dia nanti dia rasa hati dengan saya. Jadi saya nak jaga hati dia. Saya pun tak tak apa ni tak tak apa tadi. Tak larang. Tak apa jadi? Tengok ni awal. Maka ia ha, uh, menye Ha, siapa dia boleh jawab ni? 10 sen dapat. Cuba menye Tengok kita. Jangan tengok, tengok aku. Kau dia awal. Ha, kita tak jawab ni berair mata lah ni kalau tak ngaji ha kau dia meny ha cepat angkat tangan ha ini palo pres ha kita baca quran fahwa syarikuhu fil ismi maka dia menyekutui syek dalam dosa orang yang buat maksiat tadi Boleh menyekutui maknanya dia syarik syarik dalam bahasa Arab kata Orang yang tengok orang buat maksiat Dia tak larang Kerana nak jaga hati kawan tu Kamu boleh dosa maksiat Sekali dengan orang buat Ah, yang eh? Tak ada, ada lepah dah 10 sen lepas dah Kena baca dulu Belum hari tu baca dulu eh? Barulah pelajar-pelajar ni boleh Kalau ada teka teki maktid, boleh, Ini boleh pandang Habislah Jelas ada tiga contoh Niat tidak memberi kesan kepada kepada maksiat. Maknanya kalau kita tak larang benda maksiat sebab nak jaga hati kawan, kita berdosa sekali dengan dia. Kita dengar orang mengumpat, kita tak keluar daripada majlis tu, kita tak bantah, kita dosa sekali dengan dia. dikira pengumpat juga. Allahu Akbar. Banyak dah lah dosa kita sehari dua ni. Banyak ke tak banyak? Oh, penat. Orang mengumpat saja, gila mana pun. makan ketopak saja buat dia. Banyak tak banyak orang yang pakai topak? Banyak. Bata awak diam. Baik. Wa ha, iza ta'allaqatin niyatul khabisa bil amalit tayyib. tengok kita sebalik pula. Balik pula. Tadi niat molek, amalan tak molek. Ia ni. Dan apabila bergantung oleh niat yang keji, niat buruk, tapi dia berkait dengan amal yang elok nasaya memfasid maknanya merusakkan tulis awal nasaya afsadathu merusakkan amal itu dan menjadi ia akan keji menjadi dia akan keji seperti mereka yang beramal ia akan amal soleh dan niat dengan demikian itu amal yang soleh untuk mendapat harta dan kemegahan. Ya'mal salihat, amal salih, amal untuk Allah Ta'ala. Tapi kita niat nak harta, nak benda. Boleh ke tak boleh? Jawab dia, itu masalah niat yang tidak baik. Bergantung dengan amal yang baik. Solat baik. Tapi ini yang awak salah. Ha, sebab itulah kita kata, dalam perkara ibadat, jangan diupah orang. Naya, di antara perkara yang saya tegur Yang kita larang Yang menyebabkan orang tak suka Lepas maya jenazah Duk bagi duit korang Merusakkan amalan Niat orang tu sebab apa Jadi orang yang lagi Kena pergi mayat-mayat Orang kaya mati tu Oh 50 Apa hari ni hmm. Hak tak dia pergi pulak marah Apa ni Kroning tu email Panggil, panggil orang dia Tak ajak orang lain Jangan buat dalam perkara ibadah jangan ajar orang bagi duit oh timbul lagi soalan ni soalan contoh ni hari ni setengah masjid ada kata kalau pelajar-pelajar amal ikhmaya dia bagi duit tapi kalau agak-agak pelajar tu kalau tak bagi duit pergi masjid ke tidak nah, ini ini juga perlu dimuhasabah saya tak kata salah tapi kita tak akan buat macam tu sebab kita bimbang Pelajar ini membesar Dalam kepala dia Solat dapat duit Habis kalau masjid yang tak bagi duit Tak pergi ya, Ini jangan-jangan buat Kalau nak didik juga Buat cara lain Jangan bagi cash Tak membeli maya Kita adalah hadiah Anugerah Anugerah kecemerlangan Anugerah Mungkin boleh jadi Anxiety lain Jangan bagi cash macam itu Seolah-olah kita bayar dia semaya Nak, nak duit 2 ringgit Sekolah Mari salat subuh Jadi kita lama-lama Budak ni membesar dalam suasana Itu pandangan peribadi Masjid nak buat, buat lah Tapi kita rasa bimbang Takut budak ni nanti Dia ingat Bayar solat dia tu Wallahu a'lam. Wa'lam. Ha dia kata, "Fajtahi ya akhi. Fajtahid ya akhi an takuna niyyat fi ta'atik Maka bersungguh olehmu wahai saudaraku Bahawa adalah niat engkau Pada melakukan ketaatan itu Disimpankan Untuk menuntut keredaan wajah Allah jua ha, Maknanya kita kena niat Semua benda yang kita buat ketaatan ini Kerana Allah Kita solat ke kita puasa ke Semuanya kerana Allah Azza wa Jalla dan niat olehmu dengan barang yang mencapai engkau akan dia daripada segala yang mubah itu Akan menolong atas ta'a akan Allah Ta'ala Terjemah mula One way Dan kamu niatlah apa saja perkara yang harus yang kamu ambil Makanan ke Minuman ke Ubat-ubat supplement apa benda ke Semua perkara itu Alistianah sebagai sokongan bantuan tenaga untuk melakukan ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla. Itu maksud dia. Ha, jangan duk main menolak atas taat kita payah. Pelajar-pelajar kalau boleh terjemah semula terjemah. Wa alam annahu ha, ah dengar ni apa? Yutasawwar an yajtami' fil wahid niyat kathira ha nah, ni comel ni ketahui olehmu tulis tajuk tulis tepi awal satu amalan kita boleh pelbagaikan niat Ah, satu amalan kita boleh pelbagaikan niat macam mana bahawasanya ditasawurkan berbagai anak-anak berbagai ditasawurkan digambarkan kita boleh fikir Berhimpun pada amal Satu amalan Oleh beberapa niat Satu amalan boleh niat banyak perkara Dan ada bagi yang beramal Bagi tiap-tiap niat itu pahala yang sempurna ha. Satu amalan Kita perbanyakkan niat Setiap niat itu ada pahala dia Contoh Misaluhu Contoh dia Daripada ketuatan bahawa niatnya dengan baca Quran dia baca Quran itu untuk munajat akan Allah Azza wa Jalla munajat aku baca Quran ini sebab Quran itu boleh pahala satu huruf sepuluh ganda dan bahawasanya yang membaca ia munajat akan Tuhannya orang yang baca itu pula Al-Qari dia niat dia bermunajat bercakap dengan Allah Azza wa Jalla dua one way apa wa yanwi ulum yang ketiga dan dia niat baca Quran untuk mengeluarkan mencari hukum-hukum ilmu daripada al-Quran mana kita baca Quran ni tiga niat yang pertama niat baca Quran yang kedua kita niat kita bermunajat kita bercakap dengan Allah Azza wa Jalla dengan kalam Allah yang ketiga kita niat baca Quran dan dapat ilmu Nah, tiga dapat maka bahawasanya sekalian tulis awal tambah sing tak ada dia tulis kelian tak sekalian maka bahawasanya sekalian ilmu ilmu tu ilmu mung ha mi sebut itu mung buah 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 dan niat ia akan menafaat bagi yang menuntut dengar dan yang mendengar Allahu Akbar Jadi kita niat Kita nak dengar Quran Kita niat kita memperdengarkan Bacaan kita kepada orang lain Berapa boleh? Lima dah Lima dah kan Maknanya kita baca Quran ni Boleh lima pahala Niat kita nak baca Quran Kita niat kalau, kalau, kalau tak mengganggu orang lah Kita niat nak suruh orang, orang, kita, orang sebelah kita dengar Oi, lima pahala dalam satu perbuatan ini dia panggil dia panggil pahala berkembar dengan sebab niat maka kias olehmu ha? maka kias olehmu kepada lain daripada demikian itu daripada segala niat yang soleh yang elok yang elok mana benda-benda harus kita niatlah biar boleh pahala dan misalnya pada pekerjaan yang mubah Pekerjaan yang harus Bahawa niat engkau dengan makan Menjunjungkan perintah Tuhanmu Kenapa awak makan? Allah suruh makan Hai, mana mana Allah suruh makan? Ha, jangan main-main awak main, ya, Jangan duduk kata ke Tuhan kau sih Dalam firman Allah Ta'ala tulis anak Surah Al-Baqarah Tuhan Syekh kita ni tak tak nombor ayat Tak tak nama surah Pelajar kena tulis diri dalam surah Al-Baqarah ayat 172 A'udzubillah minasyaitanirrajim Ya ayyuhallazina amanu Kulu min tayyibati ma razaqnakum Ya ayyuhallazina amanu Kulu min tayyibati ma razaqnakum Wahai orang yang beriman Makalah kamu Rezeki daripada apa yang Uh, telah di hai orang yang beriman makan daripada daripada yang elok mana yang benda mak makanan yang halal barang yang beri rezeki kami akan kamu washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun dan bersyukurlah kepada Allah jika kamu betul kamu hanya beribadat kepada-Nya ha, ni tulis anak ayat ni surah al-baqarah Ayat berapa eh? Ayat 72. 72. Dan engkau tutup Lepas pada kamu itu tutup kurungan Habis dah terjemah ayat Dan engkau niat dengan dia Akan kuat untuk melakukan Ketuaatan kepada Allah Dan engkau niat akan Mensebabkan pada mengeluarkan syukur Daripada engkau bagi Tuhanmu jadi kalau kita niat Kita makan ni sebab Nak kuatkan tenaga Dan kita nak bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla Dengan rezeki Yang Allah Ta'ala limpahkan kepada kita Menarik tu kan Dan kerana firman Allah Ta'ala Dalam surah Tulis anak Surah tu sabak Surah Saba Ayat 15 Allah Ta'ala sebut Kulu rizqi rabbikum Wa Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur Dan makan oleh kamu daripada rezeki Tuhan kamu Dan bersyukur oleh kamu baginya Tutup kurungan setakat itu Itu terjemah ayat berarti situ Ayat yang saya baca lebih tadi itu untuk Penjelasan untuk hurayah lah Allahu Akbar Suka ke tidak kita mengaji kalau kita faham Ha? Suka Maka kias olehmu atas dua misal ini Dua contoh ini Barang yang lain daripada keduanya Daripada segala amal ta'at dan perkara yang harus oh, Tadi makan Tadi contoh Hawa tadi beristeri Kenapa nak kahwin Nak hilangkan perasaan nafsu Supaya tak mengamuk kok se Nak dapat anak Nak dapat zuriat yang salih Nak suruh apa ni Banyak pejuang Islam Kita kata Alhamdulillah Kemudian aa, Dengar ni Summa so, inna niyata Tutlaku wat wira biha ahad ma'yan Mana ya ha. Kemudian bahawa niat itu diitlak Mana disebut Tulis Disebut Akan dia Dan dikendaki dengan dia akan salah satu daripada dua makna Mana kalau kata niat Ada dua perkara Dua makna yang kita boleh faham yang pertama annan ibaratun. Tulis. Dia tulis pertamanya tu letak kurungan empat segi tu. Itu yang nombor satu Mana kalau kita baru usah lah dia akan dia akan letak di baris baris baru. Tapi kita lama dia akan penuh lah muka surat ni full. Tak ada tak ada kurang sikit abuk. Ah, paham Kau paham ustaz? Setengah budak katanya, "Paham eh?" Dia kata, "Paham ustaz." siapa pahal Ustaz pahal dia tak pahal juga Jangan jawab gitu deh. Pahal apa Siapa dia pahal Awal pahal Alhamdulillah nah, <tuh> Dia <tuh> main, main pahal apa Dia tak pahal ustaz Lepas itu kita tanya kaya Oh ya dah Ustaz pahal dia dah nah, Karut budak lagi tu Tulis itu Maknanya kalau kita kata niat Ada dua makna Yang pertama Bahawa niat itu ibarat daripada gharat Eh Arab Arab Melayu tu saja. Tulis gharad tu tujuan. Tulis awal. Kan? Gharad makna tujuan engkau yang menanggung akan dia atas azam. Mana? <laughs> nak terima mana tu? Maknanya niat itu satu ibarat menunjukkan tujuan dan keazaman kita nak buat satu perkara. Itu maksud dia. Dan beramal. Ha, dan beramal apa ni? dan kata tulis ya sama ada amalan dengan anggota atau perkataan kata tu sepatu gitu tak payah tulis dan perkataan tulis tu. tulis anak perkataan tambah dan adalah niat dengan ini iktibar pada galibnya pada galibnya kebiasaannya inilah niatnya lebih baik daripada amal jika ada ia yang baik dan lebih jahat daripadanya jika ada dia yang jahat eh hey, lagu mana jadi ni ha? maknanya niat ni kadang-kadang lebih baik daripada amalan niat sebab kita niat nak buat benda baik tapi kita tak mampu nak buat kalau mampu boleh jadi kita tak buat ha. tulis itu dan diriwayatkan Tulis diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab hadis ni eh kita kena guna ruwiya. Ruwiya. Dan diriwayatkan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Niyatul mu'min khairum min amalihi. Tulis. Niyatul mu'min khairum min amalihi. Hadis ini daripada Anas kata Ibnu Al-Iraqi, Ibnu Hajar, dan lain-lain ulama semasa mengatakan sanad dia daif. Sanad dia daif. Sanaduhu daif. Tapi Syekh Arna'ut kata, rahimahullah dia kata walahu syahid. Ada riwayat lain yang berdekatan, walahu syahid. Tulis walahu syahid. Kama qala Syekh Syuaib Al-Arna'ut. Artinya bermula niat orang mukmin itu lebih baik daripada amalnya. Ha, jadi niat kadang-kadang niat itu baik daripada amal kalau nak beramal tak mampu Tapi kita niat Maka tilik olehmu Maka tilik olehmu Betapa Menentu ia akan orang mukmin Dengan sebutan Maksudnya dalam hadis ni Diriwayatkan Nabi kata Niatul mukmin, Niat orang mukmin. Mana orang mukmin ni kena ada niat comel Niat baik Niat nak buat tu, nak buat ni, nak buat perancangan comel-comel Kalau tak dapat pun boleh pahala niat Alhamdulillah Tapi jangan jangan hang angan Nak tahu dah benda tak boleh buat, nak buat juga Aku ni kalau jadi raja Aku akan tarbihkan negara Malaysia ni Mengikut undang-undang hudud syariat Nak tahu dah, nak tak akan jadi raja Jadi kita niat tu Bihak padanya kita lah Kalau tidak, nyemaruh ke makjid ni pulak dia ikut dia apa? Baik, itu niat yang pertama Maknanya tujuan kita niat Semangat kita tu kadang-kadang niat yang baik itu memberi pulangan pahala lebih baik daripada beramal. Itu yang kedua. Wa saniyatu wal ma'na sani bahawa niat itu ibarat daripada qasad. Qasad itu tujuan. Engkau akan perbuat sesuatu dan azam engkau atasnya. Ha, jadi kita niat nak buat ketika tu. Ketika nak buat tu. Wahaza ni wahazihi niyyatu la takunu khairan minal amal. Jadi niat itu tak lebih baik daripada amalan. Ha. Sebab kita nak buat tiga tu. Allahu akbar. Kita nak semaya kita akad takbir. Waktu tu lah kita niat. Itu dia panggil niat melakukan amal, bukan lebih baik daripada amal. Sekali dengan amal. Kau kata niat daripada amal tadi, kita duk mikir, ni, aku nak sepah habis ngaji ni, nak buka pondok nak ajar orang ngaji Quran nak ajar masyarakat ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam jauhkan daripada benda-benda khurafat benda karut Niat. tapi kita siapa-siapa tak leh ilmu banyak balik tak leh nak buat apa kan maka kita kata itu dia baik niat dia baik tapi hak yang kedua ni niat yang ber, yang apa ni qasd syai yang kita nak buat lah ni aku nak sembahyang isya ni Allahu akbar itu tidak lebih baik daripada solat sebab dia sekali ha, dengan solat dengan molek dia punya penjelasan Allahu Akbar Baiklah Dia kata seorang manusia Tengok ni awal Dan tetapi Tidak sunyi manusia Maknanya seorang manusia itu mesti ada Tulis Tak sunyi itu Maksudnya mesti ada Pada ketika azamnya atau perbuat akan sesuatu Daripada tiga keadaan Mana kalau kita niat buat sesuatu itu Tiga perkara ni kena ada Tiga perkara itu kena ada Apa dia tiga perkara itu para jemaah sekalian yang pertama boleh an ya'zima wa ya'mal ya okay, nombor satu dia berazam dan dia beramal dia berazam dia buat sungguh ini ini orang nombor orang nombor satu yang kedua dia berazam dan tidak beramal ma'al qudrati serta ia kuasa untuk beramal dia nak dia berazam dia mampu nak buat tapi dia tak buat orang ni angan cita-cita saja dan hukum bagi ini kelakuan dan yang dahulu daripadanya sungguhnya telah datang hal keadaan diterang akan dia pada barang yang, di, yang riwayat oleh daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha katabal hasanati was sayyi'at tulis hadis Tulis Ani An Abdullah bin Abbasin radhiyallahu anhu ma sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allah katabal hasanati was sayiat. Bahwasanya Allah Taala menulis ia akan kebajikan dan segala kejahatan. Hak kita niat baik boleh. Hak niat tak baik pun ditulis juga. Kemudian menerangkan ia akan demikian itu dengan hadis ini. Tulis pelajar. Faman hamma bihasanatin falam ya'malha ya'malha ya bukan sad tu bukan sad awal ya. tulis ain ya'malha ya ya'malha ya katabaha Allah indahu hasanatan kamilatan fa in hamma biha fa katabaha Allah indahu asyra hasanatin ila sab'imati dha'fin ila adhafin kathirah Saya letak straight situ habis episod pertama Sesiapa yang bercita-cita nak buat kebajikan Dia niat aku nak buat benda baik Maka tidak beramal ia akan dia Tapi tak nak buat Nasaya menulis akan dia disini satu kebajikan Allah Ta'ala tulis dia boleh pahala satu Pahala niat Pahala amal tak dapat Yang sempurna tu. Maka jika bercita-cita ia dengan dia Nak buat benda baik Maka beramal ia akan dia Nasaya menulis akannya oleh Allah Ta'ala itu disini 10 kebajikan sehingga digandakan kepada 700 ganda hingga kepada beberapa kali ganda yang banyak ha, tulis tutup situ serik situ tutup Tamaklah untuk orang niat baik baik kita bagi pada yang kedua wa in hamma bi sayyi'atin fa lam ya'malha ya kata kata Allah indu hasanatan kamilatan dan jika bercita-cita seorang itu nak buat benda jahat Dia niat esok nak pergi merapak Nak pergi kata orang Nak buat benda mungkar contohnya Tapi dia tak jadi buat Esok dia mikir astagfirullahalazim Jahatnya aku Dia pun tak jadi buat Nas yang menulis akan Allah Ta'ala di sini Satu kebajikan yang sempurna Boleh pahala dia sebab tak jadi buat Hak benda jahat tadi tapi kalau dia niat nak buat, tiba-tiba polis daripada tangga dia. Dia tak buat sebab ada polis. Boleh pahala ke tak? Boleh. Boleh pahala ke boleh polis? ha? ada ha, dia tak tinggalkan Allah, dia tinggalkan polis itu lain. Hmm. Maka jika cita-cita ia dengan dia dan beramalkan dia, kalau dia cita-cita nak buat benda jahat, dia boleh buat. Maka menulis akan dia Allah Taala satu kejahatan jua. Ha, tengok Allah Taala ni maha adil. Kalau mu tinggal aku beri pahala Kalau mu buat aku beri dosa satu ya. Tak ada berganda macam macam kebajikan. Fa in hamma biha fa ka sayyatan wa Sudah sudah. Baiklah, tutup kurungan. Tutup kurungan. Siapa kejahatan yang satu anak tutup kurungan tulis hazal hadis hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis sahih tadi. Riwayat Bukhari dan Muslim. Baik, dua keadaan. Orang ni dia dia cita-cita dia buat. Yang kedua dia cita-cita dia tak buat. Hadis ni jawab dua-dua. Kita berpindah kepada yang ketiga. Kategori yang ketiga bahawa azam ia tak perbuat akan pekerjaan tidak kuasa ia akan perbuat. Ha dia kata yaazim ala fi'li amrin la yaqti'u. Dia nak dia cita-cita tapi dia mau dia tahu dia tak boleh buat. Ha Dia ada cita-cita besar tapi tak mampu, tak mampu. Maka masuk berkata ia jikalau kuasaku kalau aku mampu nasyai aku mengerjakan dia baginya kalau kalau aku mampu aku nak buat. Maka dengan sebab niatnya barang yang bagi orang yang mengerja dan atahnya barang yang atahnya. Hafal Ah, awal aja baca ayat. Baginya atasnya, baginya atasnya. Gapo dia Ah, ada sate ke tak ada sate? Ha? Ah, tengok. Dalam bahasa Arab kata falahu niyatu malil amili wa alaihi ma Mana ikut niat dia? Kalau niat baik dia dapat. Kalau dia niat tak baik atas, atas naik atas kepala dia. Itu maksud dia begitu. Dan dalilnya دالينيا النبي صلى الله عليه وسلم تولي dalil tulis عن ابي كبشه تولي هديني عن ابي كبشه الأنماري رضي الله عنه ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم مثلا الدنيا مثل أربعة نفر أربعة رجل أبو أبي كبشة الانماري. Dia kata Nabi kita seolah-olah buat bandingan manusia ni dengan empat orang. Manusia dengan empat orang. Empat orang laki-laki. Ia memberi akan dia oleh Allah Ta'ala akan ilmu. Dan harta. Atahu Allah ilman wa malan. Fahuwa ya'malu fi malihi ilmihi, ha. Maka dia beramal pada hartanya dengan ilmunya. Habis. Mana dia boleh, dia beramal Maka berkata yang lain, orang yang tak ingat tadi, berkata. Jikalau memberi akan daku oleh Allah Ta'ala seperti barang yang memberi ia akan dia, nasyai beramal aku seperti amalnya. Eh, kita tengok orang kaya, duk bagi duit. Ho. Oh. Kita beri ya Allah ya Tuhan aku nak jadi kaya juga, nak bagi duit. Nak kata saya? Nak. Dengan sebab dia niat Maka keduanya pada pahala bersamaan. Dia boleh pahala juga. Hak tu boleh pahala beri, hak ni boleh pahala niat. Ha, itu pentingnya niat. Pentingnya niat itu. Dan laki-laki apa ni? Pahala bersamaan. Dan laki-laki yang memberi akan dia Allah Taala akan harta dan tiada memberi akan dia oleh akan ilmu awal ni kategori yang kedua kategori yang pertama tadi laki-laki boleh harta ada ilmu dia ada beramal dengan dua-dua harta dia sedekah ilmu dia ajar hak ni pula laki-laki Allah Ta'ala beri pada dia harta dan tidak beri akan dia ilmu kaya tak ada ilmu maka ia mensia-siakan pada hartanya dengan sebab jahilnya harta dia dihidup duduk melabur kok segala skin cepat kaya masuk belaka orang yang minta remah buat maksiat dia bui maka berkata yang lain jika Allah memberi akan dak aku Allah Taala seperti barang yang beri akan daku akan akan dia nasaya aku beramal sepertinya maka keduanya bersamaan pada dosa. Mumpai ke dok ni. Kau tadi orang ada ilmu, ada harta. Kita tengok dia sedekah banyak kita pun nak jadi juga. Hak yang kedua ni ada harta tak ada ilmu. Dia duk guna harta dia untuk maksiat. Jadi mari kaki maksiat lain. Dia kata ya Rabbi kalau aku boleh harta aku nak buat maksiat pun dia juga. Maka orang yang kedua ni boleh dosa sekali dengan orang okay, buat maksiat. Faham? itulah yang dikatakan betapa niat itu memberi kesan dalam kehidupan manusia. Jangan niat baik boleh baik, niat buruk boleh boleh buruk wal iazubillah. Tanda pelajar Hadis ini akhrajahu ibnu Majah wa Ahmad. Had ini riwayat Ibn Majah dan riwayat Imam Ahmad. Sanad dia sahih tulis. Sanadnya sahih sebagaimana kata Imam Ibn Kathir dan juga para ulama muhaddiq pada zaman kita ini mengatakan sanaduhu sahih alhamdulillah. Tamatlah perbincangan kita insya-Allah dalam sedia akan datang kita akan masuk dalam faslun fil muraqabah berbagai anak faslun fil muraqabah fasal pada menyatakan muraqabah apa dia muraqabah tunggu dalam siri akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ajma'in Walhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh